Tidak dinafikan, skuad kebangsaan Harimau Malaya tumpas kepada skuad Garuda Indonesia apabila dibelasah 1-4 pada perlawanan akhir peringkat kumpulan B. Kekalahan ini juga merupakan kekalahan yang terbesar bagi Malaysia dalam saingan AFF Suzuki Cup 2020. Kekalahan itu juga memberi kesan yang amat mendalam terhadap penyokong Malaysia apabila Malaysia gagal untuk melayakkan diri ke separuh akhir kerana menduduki tempat yang ketiga dalam kumpulan tersebut. Coach Harimau Malaya Tan Chen Ho perlu akur dengan kehebatan pasukan skuad Garuda iaitu Indonesia kerana dapat mengalahkan skuad Harimau Malaya dengan jaringan yang besar. Ramai yang tertanya-tanya apa sudah jadi terhadap skuad Harimau Malaya. Adakah coach Tan Chen Ho dikekalkan ataupun perlu ditukar untuk memberi peluang kepada coach-coach yang lain untuk beraksi bersama skuad kebangsaan? Apa pendapat anda? Siapakah yang layak untuk menjadi coach Harimau Malaya untuk masa yang akan datang? Dan siapakah pemain yang perlu ada di skuad Harimau Malaya untuk masa yang akan datang? Sila berikan komen anda di bawah.